Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Mirza Mira Aryani, pembaca berita sarjana Channel News pada hari ini. Pada 29 Jun 2020, Sekolah Kebangsaan Seri Sarjana telah mengadakan majlis perpisahan dua guru kesayangan warga SKSS iaitu Puan Sirija dan Cik Lai. Puan Sirija telah berpindah ke SJKT Ladang Bukit Jalil, manakala Cik Lai pula telah berpindah ke SK Taman Segar. Dengan perpindahan ini, SKSS telah kehilangan dua guru pemata yang sangat disanjungi oleh semua warga SKSS. Bagi menghargai jasa kedua-dua guru ini, pihak sekolah telah menyediakan sedikit cedera hati kepada dua-dua guru kita ini. Guru-guru lain juga turut memberi tanda kenangan kepada rakan sekerja mereka ini. Pada hari yang sama juga, Sekolah Kebangsaan Seri Sarjana juga menyambut Hari Guru bagi peringkat sekolah. Walaupun tahun ini sambutan Hari Guru tidak dapat disambut dengan meriah, SKSS tetap menyambut Hari Guru dalam kelangan semua guru dan staf SKSS. Guru terbesar menyampaikan hadiah Hari Guru kepada semua guru dan staf SKSS pada hari tersebut. Makanan dan minuman turut disediakan untuk semua. Sebelum mengakhiri berita ini, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun untuk semua guru kesayangan kita di SK Seri Sarjana. Budi yang diam pun didulangi ilmu, cerianya kamu sentiasa dilihat, mengejar kami tanpa jemu, panggilan keramat cikgu kekal terpahat. Sekian sahaja berita yang disampaikan dari Bilik Sarjana Channel News. Sekian, terima kasih. Kita berjumpa lagi di bulletin akan datang.